أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله أعلم. Bila kita masuk dalam bilik kuliah ni tadi, dewan ni kan, lepas tu masing-masing duduk jauh-jauh gitu kan, molek dah duduk jauh-jauh gitu lah. Kau puan kalau duduk dekat-dekat, ia bukan dengar ceramah sangat. Ia dengar puan bagus. Oh puan sinilah ni cerita pasal puan dekat no jauh Zimbabwe ke. Kadang-kadang duduk dekat tu lah, lagi dekat-dekat gaji ni, rupanya ia duduk tengok Lazada, Shopee, lepas tu tukar-tukar gambar. Saya kan, subhanallah, kita tahu wabak COVID-19 ni ada memberi 1001 dan lebih wallahualam yang kita tidak terfikir hikmah yang begitu besar. Yalah bila jarak-jarak, bagaimana kan bila disebut penjarakan, jarakan sosial. Macam dua hari lepas, bukan dua hari lepas, semalam. Saya ada urusan dengan non-Muslim kan. Ada urusan dengan non-Muslim lah. Yang mana urusan tu sebab perlu berbincang. Tapi bagaimana bila daripada non-Muslim sebut, kita jarak ya, jarak ya, jarak. Ha. Jadi saya fikir, padahal penjarakan ni memang dah lama dalam adab, dalam akhlak, dalam bab muamalah Islam. Bila berurusan terutamanya dengan lelaki, lelaki dengan perempuan, mesti ada satu jarak yang boleh selamat daripada fitnah. Dan kadang-kadang kita boleh lihat di mana-mana agensi, pejabat ke mana-mana ke, dalam bab muamalah, jual beli ke, kadang-kadang penjarakan tu tak ada, dah hilang rasa sifat malu tu. Patutnya kalau nak berbincang lelaki perempuan pun memang jarak jauh, lepas tu kurangkan bertentang mata. Lepas tu bila walaupun nak tunjuk ke, nak bincang ke, nak tunjuk kat laptop ke, pun ada jarak. Dan sepatutnya dikekalkan jarak itu selama-lamanya. Sebab bila kita melepasi batasan jarak itu, kita telah merobohkan sifat malu yang menjadi perhiasan utama umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi sebut sesungguhnya malu lemah lembut itu perhiasan menghiasi segala-galanya. Dan apabila dia dicabut, hilang sifat lemah lembut, sifat malu, maka ia merosakkan sesuatu. Subhanallah, Allahu Akbar. Sebab itu hadis Nabi, al-haya'u minal iman, malu itu sebahagian daripada iman. Jadi rupanya bila berlaku wabak ni, kita pun selalu diulang jaga jarak, jaga jarak. Sebab apa? Takut wabak. Tetapi hakikat sebenarnya jaga jarak, jaga harap, jaga jarak kerana takut kepada kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan benda itu berlaku dalam pelbagai sudut. Bila berlaku wabak ni bukan pasal jarak je, macam-macam lagi. Bila bercakap tu kan, bercakap apa yang perlu saja. Lepas tu dengan kita tutup muka dan sebagainya. Bila rupanya kita berada di tempat yang ramai, bila kita tutup muka, tutup mulut dan sebagainya, kurangnya beberapa sudut fitnah-fitnah tertentu. Wallahu a'lam, subhanallah.